adalah seorang daripada usahawan bimbingan Diskus Ramai di bawah program aktiviti ekonomi tambahan. Projek yang saya jalankan sekarang ialah burung hiasan, iaitu burung baji, burung leopard, burung cocktail. Projek ni saya usahakan dah 16 tahun, tapi di kampung Paya Lebar baru 5 tahun. Keistimewaan produk yang saya jalankan ni ialah daripada hobi boleh menjana pendapatan sampingan. Produk saya boleh didapati di dalam Facebook, dalam WhatsApp status, atau boleh datang sendiri ke rumah saya ataupun ke lokasinya, Kampung Paya Lebar, Suramat, Johor.